Pada pelajaran yang lalu kita telah menyentuh tentang penyakit wahan. Apakah dia penyakit wahan ini? Iaitu penyakit cintakan dunia takut akan mati. Ini satu penyakit yang sangat berbahaya dan ubat dia pun payah, payah nak dapat. Ya, penyakit wahan. Kemudian dalam hadis itu juga kita menyentuh bagaimana umat Islam dikatakan laksana bui. Apa maksud umat Islam umpama buih pada hari ini? Sebenarnya umat Islam sungguh pun banyak macam buih pada waktu banjir tetapi dia tidak ada kuasa apa-apa. Dia terpaksa ikut arus air banjir ke mana sahaja. Ya? Ha, tak mampu nak melawan. Macam itulah nasib umat Islam pada hari ini. Ha, seterusnya, kita menyentuh mengapa ruh susah nak keluar sewaktu malaikat maut mengambil nyawa kita. Ha, banyak sebab. Salah satu sebabnya Kita sentuh pada minggu yang lalu Ialah kerana kita sendiri yang Tak mau lepas roh tu ha, Duk berlawan tarik dengan malaikat maut Menyebabkan lama Orang lain senang je mati Kita tinggal-tinggal banyak-banyak hari ha, Sebab penyakit apa? Penyakit wahan tadi Dia cintakan dunia ha, Kalau orang yang tak kenal penyakit wahan ni Dia mudah nak lepas nyawa dia Malaikat maut nak ambil dia lepas ha, Sebab dia dah tak teringat rumah Tak teringat harta-harta, uh, tak teringat anak isteri, ya? dia dia tak cintakan dunia. Uh, yang lama nak susah, susah nak keluar roh ni, sebab dia duduk teringat macam-macam. Dia tak mau lepas roh dia kepada malaikat maut. Itu uh, bahaya penyakit wahan. Terusnya kita menyentuh beberapa alam yang akan kita lalui. Uh, kita duduk sangka, kita ni lalui alam dunia dan alam akhirat saja. Sebenarnya alam akhirat itu terbahagi kepada banyak Banyak bahagian, banyak alam Antaranya ketika sakaratul Maut Semasa sakaratul Maut itu pun Allah boleh panjangkan mengikut seberapa lama yang dia suka Walaupun kita nampak sejak Selepas sakaratul Maut, alam kubur Berapa lama, berapa ribu tahun kita rasa, tak tahu Selepas alam kubur, berhimpun di padang masyarakat Ha, semasa di padang masyar itu nak timbang pula amal baik amal buruk berapa lama pula nak di padang masyar berapa lama pula nak timbang tu tak tahu ha, mungkin beribu-ribu tahun ha, selepas timbangan nak melintas kita nak melintas sitian pula mengikut amal masing-masing ada yang sepantas kilat ada yang beribu-ribu tahun dah lepas kita berapa lama pula kemudian barulah ke alam syurga ha, jadi sebenarnya tuan-tuan Alam yang bakal kita lalui ini ada banyak. Dan tempoh masa dia pun sangat panjang. Yang kita hidup di dunia ni sekadar 60-70 tahun adalah waktu yang sangat singkat. <tuh> Oleh itu, kita kenalah membuat persediaan-persediaan tertentu supaya kita dapat hidup selesa pada setiap alam yang bakal kita lalui nanti. Jadi pada malam ini kita akan menyentuh sebagaimana yang dijanjikan kisah Nabi Khidir. Kisah Nabi Khidir ni Dia ada sangkut taut sikit dengan pelajaran Dua kuliah yang lalu Iaitu kisah Raja Zulkarnay Kita dah tengok <coughs> Macam mana kisah Raja Zulkarnay dalam Al-Quran Sebab apa Kisah Zulkarnay turun di dalam ayat dalam Al-Quran Sebab apa dia disebut Zulkarnay Semua ni kita dah lalu Dan Mengapa Maharaja Kosh bukan Zulkarnain. Mengapa juga Alexander the Great bukan Zulkarnain? Banyak orang menyangka Maharaja Kosh ataupun Cyrus dan Alexander daripada Macedonia sebagai Zulkarnain. Jadi kita bagi hujah-hujah mengapa mereka ni bukan Zulkarnain. Dan cerita riwayat, cerita air hayat. Siapa yang minum air ini kononnya boleh hidup sehingga ke akhir zaman. Ha? Ha, inilah perkara-perkara yang kita sentuh Jadi hari ini, kita akan masuk cerita Khidir. Ha, cerita Khidir. Mula-mula kita akan tengok kisah Nabi Khidir dalam Al-Quran. Kemudian, kita selang seli dengan kisah Nabi Khidir di dalam hadis. Terusnya, ha, seterusnya, mungkin tak sempat hari ini, dalam kuliah yang akan datang, kita akan menyentuh. Apakah Nabi Khidir ini masih hidup ataupun telah mati? Tengah ulama kata dia masih hidup. Sebahagian ulama pula kata Nabi Khidir telah pun wafat. Yang mana satu yang mendekati kebenaran? Siapa? Di antara Nabi Khidir dengan Nabi Musa yang lebih banyak ilmu. Kita juga akan menyentuh siapa yang lebih tinggi darjat di antara Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Darjat di sisi Allah siapa lebih tinggi? Dan akhirnya, bolehkah kita berjumpa dengan Nabi Khidir? Maksudnya pelajaran akan datang lah, tak sempat hari ni. Cerita Nabi Khidir ni panjang sikit. Dalam hikayat Hang Tuah pun ada cerita. tapi cerita hikayat ni kita faham-faham lah. Ha, Hang Tuah pernah tiga kali jumpa dengan Nabi Khidir. Dan dia jumpa dengan siapa kita pun tak tahu. Tapi hikayat Hang Tuah kata jumpa dengan Nabi Khidir. salah satu pertemuan dia di tengah laut. Hang Tuah tengah naik kapan, jumpa Nabi Khidir. Dan Nabi Khidir bagi kepada Hang Tuah satu bekas air. Satu cembung. Kata Nabi Khidir, kalau orang tu minum air daripada sembol ni, dia boleh cakap ikut bahasa apa pun. Ha, kalau dia pergi ke negeri India, dia tak faham orang India cakap, dia minum sikit. Lepas tu dia boleh cakap bahasa, bahasa Tamil. Ke bahasa Urdu ke, bahasa apa kah. Ha, Kalau pergi ke negara Cina dia boleh cakap bahasa Cina. Hokian ke, Kungfu ke? Ha? Ha, tapi itu cerita lah. Baik. Sekarang kita beralih kepada nota kita. Cerita Khidir dalam Al-Quran terdapat dalam surah Al-Kahfi. Surah yang sangat digalakkan kita membacanya pada malam Jumaat. Siapa ada kesempatan pada malam Jumaat, bacalah surah Al-Kahfi. Memang ada hadis yang suhih yang menyuruh kita baca. Mula-mula kita melihat surah Al-Kahfi ayat 60 hingga 65. Ya, maksudnya, dan ingatlah ketika Musa berkata kepada temannya. Satu hari Nabi Musa bercakap kepada temannya. Siapa dia temannya? Dalam Al-Quran tidak disebutkan siapakah teman Nabi Musa. Tapi dalam hadis ada disebut. Hadis riwayat Imam Bukhari mengatakan teman kepada Nabi Musa ini ialah Yusha bin Nun. Yusha ini pemimpin Bani Israel selepas kewafatan Nabi Musa. Nabi Musa pun mati, Yusha' ganti tempat Nabi Musa. Cuma Yusha' ini bukanlah seorang Nabi. Dia bukan seorang Nabi. Dia pemimpin. Macam mana Nabi Musa dengan Yusha' boleh berjalan? Ha? Macam mana mereka boleh mengembara? Okay. Asal cerita dia kita tengok di bawah. Bahagian penjelasan. Hadis Bukhari dan Muslim. Satu hari, Nabi Musa bangun berdiri Untuk memberi khutbah kepada kaum Bani Israel Kemudian dia ditanya Siapakah yang paling tinggi pengetahuannya? Sedang Nabi Musa bagi khutbah Tiba-tiba satu orang daripada Bani Israel tanya Wahai Musa, siapa yang paling pandai? Paling banyak ilmu Dia jawab, Musa, akulah yang paling tahu Nabi Musa kata, akulah yang paling tahu Memang betul bercakap dia. Sebab setahu Nabi Musa Tak ada manusia lain yang lebih tahu lebih banyak ilmu daripada dia. Dan dia terima ilmu daripada malaikat Jibril. Jadi dia kata, akulah yang paling pandai. Rupa-rupanya silap cakap Nabi Musa ini. Setelah itu Allah Taala menegurnya bahawa dia bukanlah manusia yang paling berilmu. Lalu Allah telah mengarahkannya supaya bertemu dengan salah seorang daripada hamba-hambanya yang berada di pertemuan dua lautan. Hambanya itulah yang lebih tinggi ilmunya daripada Nabi Musa alaihissalam. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. lepas Nabi, Nabi Musa kata akulah yang paling pandai, Allah tegur Nabi Musa. Ha? Jawapan Nabi Musa ni salah. Sebab ada satu orang lagi hamba Allah yang lebih pandai daripada Nabi Musa. Ha? lebih pandai daripada Nabi Musa. Jadi siapa untuk Nabi Musa berjumpa dengan orang ni? Nabi Musa kena cari satu tempat, pertemuan dua lautan. Dua laut bertemu dekat situ ada hamba Allah ni. Nabi Musa boleh pergi bersama dia dekat situ. Dia sambung ayat Quran. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada temannya. Yusha' bin Nun. Aku tidak akan berhenti sehinggalah aku sampai di tempat pertemuan dua laut.